Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustaz Muhammad Faizal bin Maklisa. Pada hari ini saya ingin menerangkan tentang kelima, iaitu Digital Education Learning Initiative Malaysia, yang mana para anak-anak telah pun menerima email ID kelima yang telah sekolah bekalkan. Baik, berkaitan dengan dilema ini, ibu bapa, guru, murid kini boleh menjalankan sesi pengajaran dan pembelajaran di rumah melalui portal Digital Learning Dilema yang diperkenalkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia dengan kerjasama Microsoft, Google dan juga Apple. Untuk makluman, Dilema telah dilancar oleh Yang Berusaha Dr. Habibah Abdul Rahman, Ketua Pengarah Pelajaran Malaysia pada 15 Jun 2020 yang lalu. Okay, portal Dilema adalah penjenamaan semula bagi platform MOE Digital Learning yang sebelum ini dibangunkan oleh KPM selepas Frog VLE. Portal ini adalah platform utama di dalam negara yang menyediakan perkhidmatan sistem pengurusan pembelajaran serta sumber-sumber pembelajaran secara dalam talian. Seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan, saya ingin menerangkan pula cara bagaimana kita ingin log in ataupun log masuk ke dalam portal Dilema melalui smartphone ataupun handset masing-masing. Okey, yang pertama, kita mestilah klik, kita hendaklah klik Google Chrome. Kita kena klik Google Chrome. Okey. Kemudian bila keluar paparan seperti ini, kita klik tiga titik belah kanan kita. Okey. Kemudian kita klik New Incognito tab. Okey. Kemudian kita search, kita type portal DL. Okey, kemudian kita search. Okey, apabila kita search, paparan seperti ini akan keluar dan kita klik login Google site. Okey, bila kita klik login Google site, okey, dia akan keluar tulisan Dilema Digital Education Learning Initiative Malaysia. Okey, tuan-tuan dan puan-puan serta murid-murid sekalian boleh turun ke bawah sedikit. Okey, akan ada log masuk dan juga log keluar. Okey, apa yang kita perlu buat ialah kita klik log masuk. Okey. Kemudian dia akan keluarkan Google sign in, use your Google account. Okey, untuk makluman, ID Dilema ini menggunakan Google. Okey, kita type ID yang telah sekolah bekalkan kepada anak-anak, tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Kita type ID. Okey, at MOE Sengkang. Okey, bukan titik eh. MOE Sengkang ataupun dash. Kemudian dl.edu.my. Okey, kita go. Kemudian dia akan minta password. Okey, password. Boleh masukkan password. Okey, kemudian kita klik next. Okey, bila kita klik next, dia akan keluar paparan seperti ini. Ada menu utama. Ada tiga bahagian, murid, guru dan sekolah. Okey. Kalau murid akan klik gambar beg, beg sekolah. Okey. Kalau guru, guru akan klik bahagian guru dan juga admin sekolah akan klik bahagian sekolah.